Malaysia akan memperkenalkan skim kecederaan bukan pekerjaan bagi memastikan pekerja terus dilindungi walaupun di luar waktu pejabat. Menurut Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim, pengenalan dan pembaharuan ini akan menyelaraskan perlindungan dengan realiti cara hidup serta cara orang bekerja pada masa kini. Kerajaan tidak bercadang mengenakan caj ke atas kenderaan persendirian memasuki kawasan bandar yang dikatakan sesuai sebagai antara langkah untuk menggalakkan penggunaan pengangkutan awam. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata, langkah itu belum sesuai dilaksanakan dalam masa terdekat kerana infrastruktur pengangkutan awam yang menyeluruh masih dalam proses pembangunan. Pelaksanaan subsidi petrol RON95 di bawah Budi 95 berjalan lancar di seluruh negara. Menurut Menteri Dalam Negeri Datuk Sri Saifuddin Nasution Ismail, keadaan di stesen minyak pada waktu puncak juga adalah terkawal. Kerajaan memberi jaminan sistem yang digunakan dalam pelaksanaan subsidi petrol RON95 di bawah inisiatif Budi95 adalah selamat daripada sebarang ancaman cyber. Menurut Menteri Digital Gobin Singh Deo, aspek keselamatan cyber dalam sistem pelaksanaan Budi95 telah dikaji secara mendalam untuk menentukan keberkesanannya dengan mengambil kira pelbagai kemungkinan yang boleh berlaku. Kerajaan menyasarkan untuk membersihkan segala bentuk penyalahgunaan kuasa dan kekacauan rasuah dalam tempoh 2 hingga 3 tahun akan datang, terutamanya yang melibatkan individu berprofil tinggi. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata, komitmen itu memerlukan ketegasan tanpa kompromi terhadap mana-mana pihak yang terlibat tanpa mengira kedudukan mereka. Kerajaan akan menyalurkan bantuan kepada ahli keluarga 34 rakyat Malaysia yang menyertai misi kemanusiaan Global Sumut Flotilla ke Gaza bagi memastikan kebajikan mereka sentiasa terbela. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata kerajaan akan membantu delegasi serta setiap ahli keluarga mereka. Kerajaan mengambil beberapa langkah melalui saluran diplomatik bagi memastikan pembebasan rakyat Malaysia yang ditahan tentera Israel ketika menyertai misi Global Sumut Flotilla. Menurut Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fadil, pihak pejabat Perdana Menteri dan Wisma Putra sedang menyelaraskan usaha bagi memastikan pembebasan sukarelawan dan aktivis yang terlibat. Kerajaan bersetuju supaya kelayakan menikmati subsidi petrol RON95 diperluas kepada pengusaha bot penumpang awam di bawah inisiatif Budi 95 atau sistem kawalan petrol bersubsidi SKPS. Menurut Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Dato Armizan Muhammad Ali, ini tertakluk kepada mekanisme yang akan dimaklumkan kelak. Strategi Literasi Kewangan Kebangsaan Kedua NS 2.0 akan digerakkan dengan pendekatan lebih strategik, berkesan dan inklusif bagi menangani cabaran semasa. Menurut Timbalan Gabenor Bank Negara Malaysia, Adnan Zailani Muhammad Zahid, strategi itu tidak lagi terhad kepada perkongsian maklumat semata-mata, sebaliknya menuntut komitmen jangka panjang ke arah perubahan tingkah laku. Rakyat Malaysia akhirnya dapat menarik nafas lega apabila kesemua 23 aktivis negara yang menyertai misi kemanusiaan Global Summit Flotilla berjaya dibebaskan dan akan dibawa pulang. Kesemua mereka yang ditahan rejim Zanis sejak Khamis itu berlepas dari lapangan terbang Ramon Israel pada 6.45 petang waktu Malaysia pada Sabtu, sebelum tiba di Istanbul pukul 8.40 malam waktu Malaysia pada hari yang sama.